Happy birthday yang ke? Rahsia. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Allah selamatkan kamu. Teka tahun keberapa? Birthday bonus. Yang ni kurma Yusuf Tayub. Yang ni pula ondi-ondi. Nampak tak ada kurma kat dalam dia tu? Rasa susu kurma tapi dikeraskan jadi aiskrim. Yang ni sama macam kek tadi punya flavour, cuma version kecil. Gula Melaka pandan. Korang nak wish apa dekat Eija? Oh, siapa yang birthday dia hari ni juga sama dengan Eija?